Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Kita masih lagi tertanya-tanya apa terjadi dengan nasib Khairi Jamaluddin. Khairi Jamaluddin yang belum pasti dapat bertanding ke tidak, belum pasti dapat meneruskan atau tidak karya politiknya bersama dengan UMNO dan Barisan Nasional. Memang dia boleh meneruskan, tetapi untuk pilihan raya kali ini belum ada kepastian di mana sebenarnya Khairi Jamaluddin atau masihkah dia diperlukan sebagai calon wakil rakyat untuk uh, Barisan Nasional AMNO. Sampai sekarang belum ada kepastian, tetapi ini ada satu berita terbaru berkenaan dengan Khairi Jamaluddin. Sekejap ke Tambun, sekejap ke ini, sekejap ke Bagan Datu, sekejap macam-macam lah berita kabar angin yang berlegar-legar tentang Khairi Jamaluddin Apa tidaknya Kesian jugalah Khairi Jamaluddin Tempat keramatnya yang sudah lama Dia menang-menang-menang Di tempat itu Akhirnya dia terpaksa menyerahkan Parlimen Rembau kepada Tok Matasan dan kali ini Khairi Jamaluddin pula disebut-sebut Bakal ke Parlimen Alor Ganja pula Aduh Aduh-aduh-aduh Selepas kerusi Parlimen Kuala Pilah Dan Tampin ah ha, mula, mula Kuala Pilah. Pastu Tampin ah ha, lepas itu sekarang disebut pula ke Alor Gajah. Ah ha, kena game lah dia ni. Kesian jugalah. Geja pergi sana, geja pergi sini, pergi sini, last-last entah dan, di mana dia nanti pun tidak pasti. Khairi Jamaludin kini dikaitkan pula sebagai calon barisan nasional bagi kerusi Parlimen Alor Gajah di Melaka pada pilihan raya umum PRU ke-15 akan datang. Dalam senarai terbaru yang dikatakan hampir dimuktamadkan oleh Barisan Nasional, dalam beberapa hari lagi, Menteri Kesihatan yang juga penyandang kerusi Parlimen Rembau itu dikatakan diberi tanggungjawab untuk merampas kerusi berkenaan daripada bersatu. Wow, Khairi Jamaluddin dari dah, jadi alat untuk menang. Ah, Tapi okeylah, Khairi Jamaluddin boleh menang. Jadi aa, mungkin dia orang boleh menang untuk merampas semula kerusi daripada Bersatu. Pada PRU 14 yang lalu, Pakatan Harapan yang telah meletakkan Datuk Seri Muhammad Rejzwan Mat Yusof yang bertanding di atas tiket PKR aa, pada ketika itu dan menang kerusi berkenaan yang menewaskan calon daripada BN, Wong Nai Chi, BN dan Nazri Aris daripada PAS. Ah, dulu calonnya daripada aa, MCA rasanya Wong Nai Chi ataupun daripada Barisan Nasional lah Sekarang Khairi Jamaluddin akan bertanding pula di sana Bolehkah dia menang? Bolehkah dia menang? Sebelum ini Khairi dikatakan bakal diletakkan sama ada di kerusi Parlimen Kuala Pilah Yang disandang oleh bersatu juga Atau Tampin yang turut disandang oleh Parti Amanah Negara Berikutan Parlimen Rambau hampir pasti ditandingi oleh Ketimbalan Pengerusi BN Datuk Seri Muhammad Hassan. Nah, jadi Khairi Jamaluddin diletak di semua tempat yang bukan BN menang. Yang bukan BN penyandang. Semua di tempat yang memang disandang oleh bersatu, amanah atau apa-apa sejari pada pakat, bekas pakatan harapan dululah. Ah, jadi tak ada kerusi yang selamat betul untuk sesiapa pun. Ada juga orang-orang Menteri Kesehatan itu kemungkinan besar bertanding kerusi parlimen Sungai Buloh. Wah, Sungai Buluh lah yang kini disandang PH melalui wakil PKR, R. Sivarasa. Oh. Jika timbalan ketua UMNO bahagian Rembau itu diletakkan di Alor Gajah, dia dijangka ditentang oleh bekas ketua Menteri Melaka. Oh, oh. Ini heavyweight ni. Bekas ketua Menteri Melaka, Adli Zahari, mewakili Pakatan Harapan, serta penyandang Muhammad Rezuan yang dijangka dicalonkan semula bagi mempertahankan kerusi berkenaan Pada 21 Oktober yang lalu Khairi dilaporkan berkata beliau sudah mengenal pasti kerusi parlimen yang akan ditandinginya pada PRU 15 iaitu hampir pasti di kawasan yang disandang parti lawan namun enggan mendedahkan sehingga pengumuman dibuat oleh pucuk pimpinan Barisan Nasional Katanya hampir pasti saya tidak akan dapat kerusi yang dianggap selamat Kita akan tengok daripada pucuk pimpinan nama kerusi mana kerusi itu katanya. InsyaAllah saya akan terima cabaran berkenaan demi parti dan tanggungjawab bagi mewakili parti saya di kawasan yang kita kalah katanya lagi. Okey, sekian. Kita jumpa lagi. Selamat pagi Malaysia. Bye-bye. <laughs> sekarang baru panik. Ah ha, baru panik. Baru panik. Satu video tular. Nah, tuan-tuan dan puan, satu video tular yang memaparkan timbalan Presiden AMNO. Timbalan Presiden AMNO sekarang ni. Datuk Matasan. Ah dia dia telah dirakam di dalam satu video yang memaparkan Timbalan Presiden AMNO Datuk Seri Muhammad Hasan membuat ucapan berbaur provokasi terhadap polis. <laughs> viral satu Malaysia video ini sekarang. Datuk Seri Muhammad Hasan membuat ucapan berbaur provokasi terhadap polis. Tetapi tuan-tuan dan perempuan Itu adalah rakaman lama dan sudah dia siasat sebelum ini Oh rupa-rupanya Repost ah, Hanya satu ah, Repost Di post semula ah, Ketua Polis Negeri Sembilan mengesahkan Deputi Komisioner Ahmad Zahir Muhammad Yusuf berkata Kejadian itu telah berlaku sebenarnya tahun 2018 yang lalu lagi Ketika Muhammad masih menjadi Menteri Besar Negeri Sembilan. Oh, 2018 lagi waktu dekat-dekat pilihan raya. Ah, harap-harap lepas ni Tok Matasan lebih bijak lah. Kira-kira jam 10.55 malam 23 Oktober lalu, polis telah menerima hantaran klip video lama berkaitan ucapan oleh Muhammad ketika di uh, rantai Eco Park di Rembau 19 Mac 2018. Isi video itu memaparkan video itu memaparkan ucapan Muhammad membuat provokasi akan memberi jaminan terhadap individu yang melakukan jenayah kepada pihak yang memfitnah kerajaan. Kes itu sudah disiasat mengikut Seksyen 505 kurungan B Kanun Kesiksaan, katanya dalam satu kenyataan hari ini. Beliau berkata, orang ramai dinasihatkan supaya tidak mencetuskan suasana tegang dengan memuat naik video dan isu lama di media sosial bagi memastikan proses pilihan raya dapat berjalan lancar tanpa menimbulkan kegusaran serta mengancam keselamatan dan ketenteraman awam khasnya di negeri sembilan. Mana-mana individu katanya yang dikesan mengeluarkan kenyataan yang boleh menimbulkan kegusaran awam boleh didakwa mengikut seksyen yang sama. Dan jika sabit kesalahan boleh dihukum penjara 2 tahun atau denda atau kedua-duanya. Tindakan juga boleh diambil mengikut Seksyen 233-1 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 terhadap individu yang memuat naik menggunakan media sosial untuk menyebar maklumat palsu. Muhammad yang ketika itu juga sebagai Ketua Perhubungan AMNO Negeri Sembilan berucap ketika pelancaran Brigade Gempur permuda BN Rembau. Okey, so, hati-hati. Nah Uh, dengan apa yang di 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 post. Tapi hairan jugalah, Saya saja nak tanya. Bagaimana pula dengan dokumen-dokumen lama? Kalau video tak boleh, bagaimana dengan dokumen lama? Sebab sekarang ini memang banyak berlegar di seluruh status uh, grup lah, entah Facebook lah, Instagram lah, WhatsApp lah, SMS pun. <laughs> Ada dokumen email pun sama. Ada dokumen-dokumen lama, Uh, yang dikeluarkan semula bagaimana pula dengan itu kenapa adakah video tidak boleh tetapi dokumen boleh uh, sebab dokumen-dokumen lama yang melibatkan orang-orang politik di dibongkar semua dikurik-kurik dalam semua uh, anda tahu untuk apa saya pun tidak pasti adakah untuk menjatuhkan nama baik seorang bakal calon kah apakah tidak pasti. Jadi saya harap uh, semua orang dapat ikut undang-undang daripada uh, negara Malaysia ini. Jangan buat sesuatu yang salah uh, dan saya harap juga pihak berkuasa juga dapat uh, membuat guideline yang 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 jelas. Adakah dokumen tidak boleh sama macam video pun tidak boleh sebab dia dia kata uh, tidak mencetuskan suasana tegang dengan memuat naik video dan isu lama di media sosial. Okey, jadi jangan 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 memuat naik dan video dan isu lama. Jadi bagaimana dengan dokumen-dokumen yang lama yang dikorek semua ditempelkan? Adakah itu boleh atau tidak? Okey, Denyut Nadi Suara Rakyat. Bergema di channel ini saya uh, nasihatkan kepada seluruh rakyat Malaysia berhati-hati dengan apa yang kamu post Nanti kena tangkap sia-sia saja. <laughs> bye bye.